subur sikit. Biar mak suap sendiri. Tak apalah. Kau kan dah sarat tu, biarlah mak suap sendiri. Tak apa. Selagi Ida masih boleh, selagi tu Ida akan tolong mak. Biar mak suap sendiri. Eh, kau okey ke? Sikit-sikitlah mak. Kadang hilang, kadang timbul. Ida ada rasa ke? Taklah mak. Baru 7 bulan. Wah, mak. Sedap makan tu. Abang? Nari main kat jemputan mana pula? Dekat blok belakang tu. Dah 3 minggu mak tengok. Engkau asyik hiburkan orang. Sekali-sekali tu. Hiburkanlah bini kau ni. Alamak. Ini kan rezeki anak. Lagipun kalau baby tu keluar, banyak pakai duit tau mak. Okeylah mak. Saya pergi dulu Mak dah jalan. Sayang, awak okey tak ni? Abang pergi je. Betul? Betul. Betul Betul. Abang hati-hati tau. Awak pun hati-hati, okey? Baby hati-hati tau. Merah ni cantik ah. Kita beli sekali Ni nak beli prem-prem ni semua. Baby belum keluar tau. 2 bulan. Tak apalah. Kita standby dulu. You tahu tak, prem-prem ni semua bila baby besar sikit baru boleh pakai. Tak apa, kita beli dulu. Kita simpan dalam store. I think yang ini untuk newborn tau. You bersalin je dah boleh pakai yang kali merah tu. Berapa? Tak kisahlah. Anak sulung punya pasal, semua okey. Bapa belanja, okey? Nah. 339 dolar. You check yang kat sana berapa? Jom tu. Okay, baby's out. Baby in distress. Take him to the ICU now. Sayang, dah nampak kepala baby, sayang. Lagi sikit je. Please, cuba, okay? Ma'am, if you feel like pushing, just lift your legs. We will help you. Okay, want to try? Okay, good. Alright, let's try. Alright, ready? 1, 2, 3. Push!
Come on. Yeah, one last try. Yeah. Okay, ready? One, two, three. Push. Okay, great, great. Yes. Congrats. Mommy, ready? Sayang. Alright, the baby is in distress. We need to bring him to the ICU. Okay, so later, maybe you can see him at the ICU as well. Alright? Kek dia. Cantik-cantik. Thank you, Papa. Thank you, Mama. Mari kita nyanyikan untuk Abang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Farhan. Happy birthday to you. Wah, thank you. Nah. Ini untuk Abang. Adik buat sendiri tau. Wah, cantiknya. Yeah, thank you. Yang ini Papa beli online. Wah, besarnya. Wah, teleskop. Best apa-apa ni. Kita boleh pergi stargazing sama-sama? Boleh. Teleskop lagi? Tak cukup-cukup eh? Satu budak nak kena ada berapa banyak teleskop eh? Dah, letak kat bawah. Yang ini. Untuk kuatkan minda. Abang rasa Abang tahu apa ni? Buku kan? Buku lagi? Tak cukup-cukup eh? Satu budak nak berapa banyak buku eh? Kalau banyak-banyak buku tak apa. It's good for you. Mesti dapat top achiever. Bukan aja untuk Farhan. Farhana pun sama juga tau. Fan, ini tak ada apa-apa. Papa ada present yang lagi best ni. Apa dia Papa? Papa ada beli tiket pergi Gold Coast. School holiday kita semua boleh pergi. Yeay! Amboi, manjakan budak-budak bukan main eh. Lagipun dia tak discuss dengan I pun. Kata surprise. Bagus. Kalau I tak boleh pergi, I ada important case, baru you kena surprise. Alah, bolehlah Mama. Okey, tapi mesti ada syarat. Grade mesti maintain. Kalau tidak, Gold Coast cancel. Kita pergi East Coast saja. Alah. Dah. Jangan nak ala-ala. Sudah. Kita potong kek. Papa tengok kek ni pun dah lapar. Papa. Ni lagi please. Ni sekali. Alright. Satu, dua, tiga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Farhan. Selamat hari. Selamat hari jadi Syafiq. Selamat hari jadi. Tiap. Yeah. Terima kasih ibu, terima kasih ayah. Iyalah ibu dengan ayah aja. Abi nenek. Terima kasih nenek. Penat tau nenek ajar ibu buat bubur putih, bubur merah ni.
Mentang-mentanglah Bobo ni kata orang apa? Old school. Alah, Nek, jangan melajuklah. Tak adalah. Nenek tak melajuk. Nenek cuma bergurau je. Nenek doakan Syafiq panjang umur, murah rezeki dan jadi anak yang baik, ya? Dan anak yang soleh, sayang. Jadi anak yang tak lupa pada ibu dan ayah. Dan Nini. Nanti Rafiq dah besar, Rafiq kerja sampai kaya. Beli rumah besar, ibu, ayah, Nini tinggal sama Rafiq. Amin. Amin. Ah, makan duit? Nak makan dengan tangan, Bubo ni. Ya Allah, lupa pula. Tak ada, ada. Nanti Rafiq jamah tau Bubo tu. Mami suan sikit lah, ya. Bagikan Rafiq dululah kau. Putih dia? Oh, yang putih. Tak apa, tak apa. Merah. Okey, sikit-sikit, eh. Sebab ni kita makan. Ini makan-makan juga ni. Mana hadiah budak ni? Ah, ya, yeah, hadiah. Hadiah. Tadang! Ya. Yang teleskop warna ayah janji tu mana? Duit tak cukuplah, Safiq. Nantilah ayah kumpul-kumpul lagi, okey? Yalah. Ni. Dah lepas makan bubur ni nanti kita makan kek ni pula lah, ya. Saya kena tanya. Eh, kenapa ni batuk-batuk ni? Tak boleh berhenti. Tak lupa dia. Dah. Mengapa harus terjadi belah hati? Mengapa harus terjadi belah hati? Ayah, ayah perasan tak muka Syafiq siang tadi? Kenapa? Okey apa? Tak ada komplain? Eh lah, dia macam tak happy tau. Ayah tahulah ayah dia cakap nak belikan dia teleskop. Tapi ayah tak janji. Habis tu yang minggu kemarin tu ayah cakap ayah dah ada duit nak beli. Dah terbelanja. Masa baru-baru ni mak sakit-sakit, ayah dah belikan dia ubat. Tak cakap pun. Nak cakap, tapi tak sempat. Nanti ayah kumpul-kumpul lagi. Untung-untung, tahun depan kita dapat belikan dia teleskop, okey? Tahun depan, eh? Hmm. Makin menjeruklah anak awak tu. Eh, dia tengah merajuk tau. Tak apa. Ayah tahu macam mana nak hiburkan hati dia. Ya. Tengok apa tu? Malam bulan di pagar bintang ke? Banyak hari ni. Semua cantik-cantik. Bagus. Ayah nak tunjukkan satu. Afiq tak tidur? Tak. Afiq mengantuk. Ayah? Ayah tengah nak praktis lagu dengan rebana ni. Lagu apa? Nak dengar? Ah, kalau menebang, kalau menebang si pohon jati, papan di Jawa, aduhai sayang, papan di Jawa di belah pelah. Okeylah, nak try? Boleh.
Mana ayah belajar main ni? Ayah tak belajar dengan siapa-siapa. Dulu kan, masa sekolah, ibu suka menari. Jadi, ayah nak tackle dia, ayah minta lah tolong kawan ayah ajar. Ha, lama-lama, ayah pandai sendiri. Saya nak main ke? Ah, cuba main. Pukul dulu. Tepi. Macam main drum kat tepi dia. Macam pukul drum. Syafiq, kenapa bising? Nanti kan kalau jiran-jiran dengar, komplain tau. Tak boleh, Nek. Afiq nak cuba sampai dapat. Kalau ayah boleh, Afiq confirm boleh, kan? Yelah, besok je lah praktis. Ni dah malam. Cikgu ada sebut peribahasa ni tau, Nek. Bagaimana cuan? Macam tu lah kuihnya. Kalau ayah boleh, Afiq boleh. Lagipun, ayah ada bakat semula jadi. Mesti datang kepada Afiq, kan? Yelah, kalau lah darah daging, nak turun kat mana? Tapi praktis besok sudahlah, Afiq. Tengok tu, dah batuk-batuk. Pergilah tidur. Batuk-batuk sebab nak makan bubur som-som nenek tau. Ke situ pula budak ni. Yelah, nanti nenek kau sihat, nenek buat. Dah pergi tidur. Bisinglah. Syafiq, ni ibu buatkan air. Minum. Air asam. Takkan sakit tekak. Ni duit belanja. Makan, eh. Jangan beli barang yang bukan-bukan tau. Dari semalam tak stop-stop. Apa pasal? Perut, ya. Lah. Pergi sekarang. Ayah tunggu. Bukan sikit pun nak pergi toilet, Pak. Macam sakit je. Ni. Mana ubat yang ibu bekalkan tu? Mak, kasih. Dah habis, Mak? Dah habis? Lah. Dah habis? Tak ada kesalah. Tak ada. Tak apalah. Kita kena keluar sekarang. Nanti lambat. Syafiq dah biasa kena macam ni, kan? Nanti kejap dia hilang, kan? Ibu nanti belikan ubat ni lagi. Kalau balik sekolah makin teruk, bawa pergi doktor. Ayah. Okey, ya? Okey, Ayah. Kau tak boleh biarkan budak tu gitu. Mak tengok dia asyik batuk, sakit perut. Kalau kau kesempitan atau apa, mak ada simpanan sikit. Mak ada simpanan? Yelah, sikit aja waktu diorang ziarah mak, diorang kasi mak sikit-sikit. Itu kan untuk mak, untuk pergi klinik, untuk check up. Yalah, mak. Mak nak sarapan tak? Bolehlah. Saya buatkan sarapan. Ya. Mak nak minum teh tak? Bolehlah, kita sarapan sama-sama. Okay. Satu, dua, tiga. Masuk mulut. Pa, lagi pa, buat lagi. Lain sekali. Okey, okey. Kali ni biskut sampai tenggelam dia kalah, eh? Okey, okey. Okey? Okey. Satu, dua... Ish! Apa ni? The biscuits are not toys. Nah, ni duit belanja. Untuk satu minggu. Yang you pun boleh layankan, eh? Tak tengok time dah pukul berapa. I dah lambat tau. Tengok rambut adik pun belum ikat lagi. Bi, getahnya mana? Kopi saya mana? Ada, ikatkan rambut dia dulu.
Mama nak semua dah ada depan pintu dalam masa satu minit. Ayuh, kan? Mama dah marah. Salah Papa lah. Papa yang ajak challenge kan? The biscuits are not toys. Oh, the biscuits are not toys. Salah Papa lah pula sekarang ni. Eh, cakap pasal toys. Dah start pakai toys. New toy? Teleskop yang Papa belikan tu lah. Oh, malam ni nak? Malam ni. Okey, boleh. Papa bawa Farhan ke satu tempat. Ada teleskop besar punya. Besar? Kat mana tu? Surprise. Manaf, dah ke belum? I dah cakap dengan you, I dah lambat kan adik ni mana? Dah cepat. Bawa duit sekolah tu sekali. Okay, class, we're going to do a warm down now, so just follow me. We are right hand out. 1, 2, 3, 4, 5. Left hand. 1, 2, 3, 4, 5. Now tilt your head to the left. 1, 2, 3, 4, 5. Tilt your head to the right. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, class, I give you 3 minutes to go have a water break and then later just coming back here. Okay? Penat lah. Nak muntah. Kau okey tak? Muka kau pucat je. Kan? Eh, ni. Dia bedek lah. Kan dia selalu bedekkan orang. Suka action nangis. Ni action sakit pula. You think you can treat us lah? Next time lah bro. Jom. Syafiq, are you okay? Mr. Tan, Syafiq Winter. Syafiq, okay tak? What happened to him? Winter. Call the OM now. Go to office. Is that your own song? You composed yourself? Yes, I did. You are very talented. Does your father play music? No. Your mother? No. She's stone deaf. Oh, I see. Keep it up. See you in the next lesson. Okay. You can't relax, you're trying to be cool. You look like a fool to me. Tell me, why do you have to go and make things so complicated? See the way you're acting like somebody else gets me frustrated. Life's like this, you. Pernah dengar Wilson's disease? Wilson disease? Si penyakit ni menjejas bahagian hati. Hati kita macam factory. Dia proseskan apa yang kita makan untuk salurkan ke bahagian lain. Dalam kes anak awak, hati dia dah terosak. Teruk sangat ke, doktor? Jika tak dapat rawatan, boleh membahayakan. Jangka hayat tak panjang. Mahal ke ubat dia? Sebenarnya pada tahap ini, ubat pun kurang efektif. Hanya dengan liver transplantation atau pembedahan hati saja kita boleh selamatkan dia. Ada dua pilihan. Satu, kita boleh include nama anak awak dalam wait list kita. Selepas tu kita tunggu hati dari penderma organ. Lagi satu option, kita ambil sedikit hati dari ahli keluarga terdekat
melalui pembedahan. Tapi pembedahan ini agak rumit. Saya sanggup lakukan apa saja. Kalau saya perlu dermakan hati saya rela. Kita mesti tentukan boleh hati awak ni sesuai atau tidak antara anak awak dengan awak. Ada lain perkara saya update awak. Terima kasih, Doktor. Mengapa harus terjadi belah hati? Mengapa harus terjadi belah hati? Manalah kita tahu kan? Kita ingat sakit-sakit biasa. Sebab kita tak kisahlah sampai jadi teruk macam ni. Sampai mudarat. Dan nak sakit. Nak buat macam mana? Kamu kisah lah, ya. Sebab kita lengah-lengahkan bawa Syafiq ke klinik. Sikit-sikit kita tala dia. Ayah asam. Dan ubat batuk. Tengoklah apa jadi dengan dia. Sebagai ayah, ayah patut rasa lebih kekurangannya. Ayah ketua. Ayah harus tentukan kesejahteraan keluarga kita. Diharapkan yang terbaik, ya, ayah. Harap-harap selepas pemeriksaan nanti, hati ayah atau hati ibu sesuai untuk didermakan Syafiq. Biasa ni papa. Dia lagi jelas daripada teleskop abang yang kat rumah tu. Yes kan? Okey. Teleskop ni dia punya zoom lens 200 kali lebih daripada kamera biasa. So, kalau nak bandingkan dengan teleskop abang kat rumah tu, jauhlah. Sebab tu dia boleh dapat jelas. Ni lagi best, pa. Pa. Abang tak sabar nanti cuti sekolah. Boleh buat teleskop abang sekali? Boleh. Lagi bagus. Tapi ingat tak apa mama cakap? Mesti skor dalam exam. Kalau tak holiday, cancel. Okey. Anyway, kan, Pa. Ha. Abang nak belajar gitar. Hari tu lepas piano lesen abang, abang nampak satu orang ni main gitar. Bagus, Pa. Gitarlah pula. Habis papa nak kena belilah ni. Kena keluar duitlah ni beli gitar. Papa pakai duit papa dulu. Lepas tu abang bayar balik. Pandai anak papa otak bergeliga nak ketuk duit papa aje. Yalah, kata anak papa. Pa, tu boleh nampak apa? Nampak, tapi yang ni kecil sikit. Dia tak berapa ni. Clear daripada yang tu. Oh. Tu lagi jelas. Ni bintang dia besar, Sipa. Itu dia punya zoom lens yang bagus. Kalau saya tahu awak ambil lambat, saya tak keluar siang-siang. Kata kelas habis cepat.
Sorry lah, lambat sikit. I pergi kedai lah beli barang. Barang apa? Tu kat belakang. Gitar? Untuk Farhan. Dia cakap nak try main gitar pula. Yang teleskop you belikan dia hari tu, entah yang keberapa dia ada. Ni gitar pula. Tak cukup ke kita hantar dia ke kelas piano? Kalau benda-benda ni membantu dia secara holistik, dia ada minat, apa salah kita support? You ingat, dengan benda-benda macam ni boleh kasih hidup senang bila besar? I takut you kasih anak-anak kita wrong signal. Nanti diorang tak minat belajar. Hobi macam ni semua tak mendatangkan hasil dan kejayaan dalam hidup. Faham tak? Saya harap awak dapat berterus terang dengan pihak hospital. Adakah Syafiq ini betul anak awak? Apa maksud doktor? Dah tentu dia darah daging saya. Doktor, saya yang melahirkan dia. Isteri awak blood type O. Awak ini AB. Syafiq pun O. Tak match. Tak mungkin. Okey, macam ini ya. Apa kata kita cek? Beri kita time to investigate macam mana ini terjadi. Anak awak memang tertukar semasa bayi. Ha? Doktor, saya yang bersalinkan dia. Depan mata saya sendiri. Congrats, Mami, Daddy. Saya menyusukan dia. Pada hari sama yang Syafiq dilahirkan, ada seorang lagi bayi. Okay, baby's out. Yang ibunya nama sama dengan awak. Nama saya? Ibu itu nama dia Nur Hidayah binti Salim. Awak Nur Hidayah binti Salim. Kedua-dua bayi ini masuk ICU dan ketika itu mungkin tertukar. Kalau betul apa yang doktor cakap, jadi apa? Kita kena tukar balik bayi kita. Doktor, ini tak betul, doktor. Ayah, ini tak betul kalau ayah. Bayi yang tertukar ni, ibu bapa dia tahu tak tentang perkara ni? Dia belum diberitahu. Wah, besarnya jari. Jangan kacau lah. Perusam sah bang, tolong boleh? Kasih abang 10 minit sah, nanti abang tolong. Sekarang. Nanti. Sekarang. Nantilah. Abang, apa sah cancer tuition? Abang penat amah. Tadi anak fates. Tuition penat. Main gitar tak penat? Ini semua apa ni? Farhan nak relax sama. Pressure tau. Masih belajar. Mama bayar tuition mahal-mahal supaya abang skor dalam exam. Ini abang senang-senang cancel. Hobi macam ni semua tak ada future. Ada orang main muzik senang tau, Ma. Jawab! Sudahlah tu. Alah, biarlah. Next session, extend time tuition, okey? You boleh diam tak kalau I tengah marahkan budak? Ini semua you punya pasal tau. I dah cakap, budak-budak ni dah slack. Tak tahu mana priorities diorang. Bukan ni, ni. Atau ni yang boleh naikkan grade. Tapi ni. Faham? Sudahlah, Noh.
Ida, Mak ada bawakan kau sama Syafiq makan sikit. Dah lama dia tidur. Kalau ayah nak kejut-kejutkanlah. Biar dulu. Ni, Mak bawakan dia bubur sum-sum. Mak, ke hospital ni tak boleh makan sembarang. Dia kena diet. Alah, kasih dia jamah aja. Mak kan dah janji dia kemarin kalau Mak sihat, Mak buatkan dia bubur sum-sum. Ni Mak dah sihat, dah buat bubur sum-sum, dia pula tak sihat. Tak apalah, jamahkan dia mudah-mudahan bubur sum-sum nenek dia ni mujarab. Nah, yalah. Siapkan dia sikit. Dia suka ni. Syafiq, dengan saya rasa ni. Sedap ni. Syafiq. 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 Nas. Syafiq. Ayah. Tolong. Ayah. Tolong. Boleh saya jaga sikit? Saya nak cakap pasal Syafiq. Saya dah tak kisah kalau anak saya itu tertukar. Saya cuma nak minta tolong doktor carikan ibu bapa dia yang sebenar. Tolonglah doktor. Saya rayu. Saya betul-betul merayu doktor. Saya cuba. Kami memang ada rekod dan latar belakangnya. Cuma masa sekarang ni kita ada beberapa isu peraturan dan patient's privacy matters. Bila itu semua dah settle, saya beritahu awak. Terima kasih, doktor. Terima kasih. Saya cuma nak minta tolong diorang dermakan hati dan selamatkan anak saya. Itu aja. Saya tak nak minta ganti rugi, doktor. Terima kasih, doktor. Terima kasih. Papa, pasal Gold Coast tu kan, kita pergi winter ke sama? Pergi winter, best apa? Boleh pakai jaket sejuk. Kita bukannya pergi Europe. Winter kat Gold Coast tu bukannya macam ada snow. Paling-paling pun cuma angin sejuk je. Kalau gitu, kita tukar destination pergi Europe lah. Yeay, boleh snow. Finish up your meal. Both of you ni, kalau berbual pasal holiday, kau main lagi eh? You pun satu, melayan. Kita kan tengah makan ni. Kita kan cerita pasal pergi holiday, a family get together. Apa salahnya cerita waktu makan? Your mama ni bingking tau. Tahu apa bingking? Tanya lah macam ni, suka marah-marah. Sikit-sikit nak marah-marah, nak makan pun nak marah-marah. Dah besar nanti, jangan jadi macam mama, okey? Jadi macam papa. Hello. Ya, saya Manaf. Dari mana ni?
hospital. Pasal anak saya. Terima kasih kerana sudi jalani pemeriksaan DNA. Pihak kami akur kes ini tak pernah atau jarang berlaku. Kami dah lakukan siasatan yang menyeluruh dan juga lakukan pemeriksaan ke atas kedua-dua kanak-kanak. Dengan kesal, kami ingin mengesahkan ya, mereka telah tertukar semasa bayi. Rubbish. Bertenang, Puan. Bertenang? Ini perkara serius. Kami tak boleh diam macam tu saja. Mesti ada kesilapan. Lagipun saya duduk single bed. Saya tak campur dengan mak-mak dan bayi-bayi yang duduk kelas B atau kelas C. Saya duduk kelas A. Kami dah buat siasatan menyeluruh. Honor your child's DNA does match that of the couple. Macam mana ni semua boleh terjadi, Doktor? Kenapa ni ketat sangat? Tunggu, baby. Saya ambil tag baru untuk you, okey? Okey, baby is out. We need to take him to the ICU. We'll do that later. Totally ridiculous. Apa? Ini taktik terbaru ke? Untuk dapatkan penderma. Lagipun sekarang, banyak perkara yang boleh diputarbelit. Sungguh, kami tak ada niat nak menipu. Kalau awak rasa kecewa dan terkejut, begitu juga dengan kami. Tolonglah. Saya nak retest. Cik Mana? Cik Nur? Cik Mana? Syafiq perlukan penderma secepat mungkin. Kalau tidak, dia akan mati. Cik Mana, ini nombor telefon saya. Kalau Cik Mana ubah fikiran, tolong telefon saya. Saya merayu betul-betul. Tolonglah, Cik Mana. Tolonglah. Awak akan lakukan yang sama. Kalau ini aku pada anak awak sendiri, tolonglah, Cik Nur. Dan dia memang anak awak. Manaf. Cik Ida, Cik Said. Saya minta maaf. Anak awak sakit. Tapi saya rasa ini satu kesilapan besar.
Tolong jangan harapkan apa-apa. Kita tidak akan mendermakan hati kita kepada seorang budak yang tidak kita kenali. Lebih-lebih lagi belum ada pengesahan yang anak-anak kita betul-betul tertukar semasa bayi. Manaf, jalan.